Terima kasih Tuan Sri Speaker. Minta Menteri Pengangkutan menyatakan apakah status kelulusan perancangan, laporan penilaian alam sekitar dan langkah kerajaan untuk memastikan manfaat pekerjaan daripada projek Sunway Pier Harbour di Port Klang yang bernilai RM255 juta. Terima kasih. Selamat Menteri. Salam sejahtera, salam Malaysia Badani, Tansuya Petua, Ali Adi Muhammad. Untuk maklumat Ali Adi Muhammad, sebenarnya projek ini bukan di bawah Kementerian Pengangkutan. Namun begitu, ada soalan, jadi saya memberikan sedikit pencerahan berkenaan dengan projek ini sebab ia berdekatan dengan stesen KTM Komuter Proclang. Tapak yang dimasukkan merupakan terminal feri terdahulu di Kompleks Datuk Syari Jihin, Pelabuhan Kelang, yang sebelum ini menyediakan perkhidmatan feri ke Sumatera, Indonesia. Terminal tersebut pada masa ini sering berdepan masalah kesesakan serta kekurangan kemudahan asas sehingga menyebabkan ribuan warga asing berhimpun di kawasan berkenaan khususnya menjerang musim perayaan. Untuk makluman Nari Yang Berhormat, tapak berkenaan akan dibangunkan sebagai Sunway Pier yang baru iaitu sebuah destinasi pelancongan berkonsepkan moden untuk penduduk tempatan serta pelancong antarabangsa. Projek ini sedang berada dalam peringkat pembinaan dan dijangka siap pada suku kedua tahun 2028. Dengan penyediaan kemudahan yang lebih moden, selesa dan mesra pengguna, pembangunan ini dapat merancangkan aktiviti pelancongan di kawasan Pelabuhan Kelang yang pada masa ini masih berkurangan kekurangan pembangunan bertaraf dunia di sepanjang kawasan pesisir lautnya. Selain itu, pembangunan ini terus dirancang untuk mempunyai keterhubungan terus dengan stesen kereta api Pelabuhan Kelang dengan cadangan penaik tarafan stesen tersebut seraras dengan peningkatan perkhidmatan train komputer yang dijangka pada masa akan datang. Sunway Pier di Kuala merupakan inisiatif pihak swasta. Namun, kerajaan mengambil maklum akan potensi manfaat ekonomi yang dapat dijana hasil daripada pembangunan ini. Projek ini bukan sahaja melibatkan pembangunan ruang komersial, tetapi turut merangkumi pembinaan kawasan tepi laut ataupun waterfront yang akan dibuka kepada orang awam Melalui inisiatif ini, masyarakat tempat bukan saja berperuang menikmati dan memanfaatkan kawasan pesisir Kelang sebagai ruang rekreasi dan riadab. Malah pembangunan ini juga dijangka dapat merancangkan ekonomi setempat melalui penyediaan peluang pekerjaan dan perniagaan yang bakal terhasil daripada pembangunan tersebut. Berdasarkan anggaran yang dikemukakan dalam tempoh 10 tahun, Sunway Pier dijangka akan menyumbang lebih daripada 5 bilion kepada keluaran dalam negara kasar menarik lebih daripada 30 juta pelancong, mewujudkan lebih daripada 1,000 peluang pekerjaan baru serta menjadi tarikan utama di kawasan Pelabuhan Kelang. Pembangunan ini telah memperolehi kelulusan yang diperlukan daripada pihak berkuasa berkenaan termasuk kelulusan perancangan dan kelulusan pelan bangunan daripada Majlis Bandaraya di Raja Kelang. Selain itu, beberapa agensi teknikal di bawah Kerajaan Persekutuan turut terlibat dalam memberi kelulusan khususnya tetapi agensi tersebut bukan di bawah kawal seliaan Kementerian Pengangkutan. Termasuklah Jabatan Kerja Raya, Jabatan Alam Sekitar dan Jabatan Pengairan dan Saliran. Kerajaan berpandangan bahawa pembangunan ini akan memperkukuhkan kedudukan Port Klang sebagai pintu masuk antarabangsa bagi sektor pelancongan serta mempertingkatkan imej kawasan pesisir melalui pembangunan yang mampan dan berteraskan kepentingan awam. Terima kasih. Baik, saya jemput kapal. Terima kasih Tan Sri Speaker menteri dia turun ke tempat tu kalau tak turun nanti uh, jemput kapal ya? sebab ini dalam kawasan kapal uh, walaupun bukan uh, direct di bawah uh, apa MOT Uh, tapi uh, kawas berhampiran dengan kawasan operasi Pelabuhan Kelangan Kawal sendiri uh, sel dikawal selia oleh Kementerian Pengangkutan. Jadi boleh Menteri menjelaskan sama ada projek ini telah melalui saya makan port zoning di bawah Lembaga Pelabuhan Kelang dan sejauh manakah Kementerian memastikan pembangunan ini tidak menjejaskan aliran logistik dan keselamatan Pelabuhan Komersial uh, sedia ada dan juga pengguna jeti yang saya bawa ni kerana pengguna jeti uh, Pelabuhan Kelang uh, untuk penduduk di Pulau Ketam dan sekitarnya ini sangat bimbang kerana jeti awam ni betul-betul di sebelah, di sebelah projek ini. Jadi adakah jeti ni akan diambil oleh mereka sebab dulu masa saya adun sana kita dah ambil land acquisition untuk jeti ni RM300,000 so mereka nak tahu. Uh, is this part of the project? Is this going to be assimilated ke macam mana? Is it going to be uplifted daripada uh, kerajaan lah? Terima kasih. Baik, Menteri. Yang pertamanya, Atas Pertua, ini tak ada kena-mengena dengan pelabuhan komersial dekat Fort dan Westport. Tak ada, tak ada masalah pun, tidak ada kesan. Seperti yang saya katakan, ini terminal feri terdahulu. Yang sudah pun sedia ada. Ia bukannya perkara baru. Dia cuma, dia apa ni... Uh, Uh, naik taraf semula terminal tersebut untuk menjadi satu ruang komersial. Tetapi oh, berkenaan bentri. dengan jeti Biar kapa, saya jawab. Kapa. Asal ni agak ke? Pulau Ketam itu kalau dia dah naik taraf, dia akan lebih baik sebagai gateway kepada Pulau Ketam. Ini akan menaik tarafkan juga uh, gateway kepada Pulau Ketam. Sudah tentu akan menjadi satu tarikan kepada Pulau Ketam. Jadi sama ada operator-operator feri sedia ada nak gunakan atau tidak, terpulanglah kepada mereka. Jadi ini adalah inisiatif swasta kita tak memaksa operator-operator uh, uh, sedia ada ini uh, untuk menggunakan uh, kemudahan yang baru ini. Jadi satu option kepada mereka. Tetapi saya sudah tentu saya rasakan operator-operator uh, feri sedia ada yang ke Pulau Ketam itu sudah tentunya kalau ada satu gateway yang lebih baik, sudah tentu akan menarik lebih ramai pengunjung ke Pulau Ketam. Dan ini tertaklullah kepada pilihan mereka sama ada untuk menggunakan uh, kemudahan tersebut. Terima kasih. Right.